بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada hari ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa. Sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan hidayah dan taufik untuk mempergunakan nikmat tersebut dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang sunnah-sunnah yang sudah dilupakan ataupun ditinggalkan oleh kebanyakan umat Islam. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada hari ini akan sambung pelajaran kita, yaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Bagi yang mempunyai buku, silakan buka muka surat yang ke-219, yaitu bab yang ke-13. Tajuk kita pada hari ini yaitu tentang sunnah-sunnah yang berkaitan dengan perubatan. InsyaAllah. Agama kita, agama Islam, merupakan agama yang sempurna. Jadi segala sesuatu itu dijelaskan, diterangkan sejelas-jelasnya dengan Al-Quran dan hadis. Berkaitan dengan kehidupan, berkaitan dengan ubat ataupun penyakit, dijelaskan dalam sunnahnya. Tajuk kita ni, dia memperbincangkan tentang perubatan. Bagaimanakah perubatan dalam agama Islam? Ini mesti kita pelajari. Terkhususnya bagi yang belum pernah belajar tentang hadis-hadis ataupun anjuran-anjuran berubat dalam Islam. Apa hadis dia? Apa ubat yang dianjurkan untuk kita konsumsi apabila kita terkena suatu penyakit? Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Berkaitan dengan berubat dalam agama Islam amat dianjurkan. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menggalakkan kepada kita supaya kita berubat apabila kita terkena penyakit ataupun sakit, untuk menjaga badan kita, untuk menjaga kesihatan kita. Apabila kita sehat, tubuh kita sehat, maka kita akan beribadah, menjalankan syariat ini insya-Allah dengan maksimum. Tetapi sebaliknya, apabila keadaan kita lemah, nak beribadah kepada Allah Azza wa Jal, tidak begitu mahu, tidak begitu antusias, tidak begitu semangat. Karena kita tengok badan kita sudah lemah. Nak gerak macam tak nak makan pun macam tak masuk dan sebagainya. Apalagi mau beribadah. Nah, kalau kita mempunyai tubuh atau jisim yang kuat, yang sehat, maka kita akan lebih semangat lagi untuk melaksanakan ibadah-ibadah yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, dan hadis ini adalah hadis hasan. Apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Innallaha Azza wa Jalla haitsu khalaqad da'a khalaqad dawa'a fatadawu. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla
setiap dia menjadikan penyakit apapun, khalaqad dawa'ah, maka tatkala itu Allah juga menjadikan obatnya. Jadi setiap Allah ni, karena semua penyakit itu pada hakikatnya memang datang daripada Allah. Setiap Allah menjadikan suatu penyakit, maka Allah juga menjadikan obatnya. Untuk penyakit ini apa obatnya, penyakit ini apa obatnya. Maka kita kena cari apa obat itu. Haitsu khalaqad da'a khalaqad dawa'ah. Maka dari itu, apabila kita terkena penyakit, kata baginda Nabi, fatadawu, maka berobatlah kalian semua. Jangan kita apabila terkena penyakit kita berdiam saja, tawakal kepada Allah, menunggu kesembuhan daripadanya. Jangan. Ini tawakal yang salah. Tawakal itu adalah kita serahkan semua usaha kita kepada Allah Azza wa Jalla. Serahkan apa yang berlaku kepada diri kita, serahkan kepada Allah. Tetapi selain itu, kita jangan lupa berusaha. Macam kita sakit, memang kita mesti tawakal bahawa segala sesuatu musibah sakit yang kita derita, yang kita kena, itu datangnya daripada Allah. Kullu syai'in min indillah. Segala sesuatu datangnya daripada Allah. Kita tawakal kepada, pasrah. Ini adalah takdir Allah. Cuma kita mesti usaha. Bagaimana agar kita dapat sembuh dari penyakit itu? Iaitu dengan cara mencari obat. Fatadaw. Pergi ke dokter ke? Ataupun menggunakan perubatan nabawiyah. Disebutkan lagi dalam hadis yang lain. Hadis yang dibawakan oleh Usama bin Syariq radhiyallahu anhu. Suatu hari qalatil a'rab. Datang orang-orang Arabi, orang-orang berkulit hitam datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ala natadawa?" Wahai Rasulullah, kalau kita terkena penyakit, tidakkah kita mau berobat? Apa jawaban baginda? Qala, "Na'am." Iya, betul. Kalau kau terkena penyakit, berobat. Maka apa kata Nabi? Ya ibadallah tadaw. Wahai hamba-hamba Allah, tadawaw. Bukan tadawu ya. Tadawaw. Berobatlah kalian semua. Fa inna Allah lam yada' da'an illa wada'a lahu shifaan. Sesungguhnya Allah tidak meletakkan, tidak mencipta suatu penyakit kecuali Allah akan meletakkannya obat padanya. Setiap Allah membuat satu penyakit, Allah juga akan mendatangkan obatnya. Menciptakan juga obatnya. Illa da'an wahidan. Kecuali satu penyakit yang tidak ada kesembuhan. Tidak ada obat dia, tidak ada penawar dia. Satu penyakit saja. Qalu, ya Rasulullah, wa ma huwa? Mereka bertanya, orang-orang Arabi ini, orang-orang berkulit hitam ni, dia bertanya kepada baginda, wahai baginda Nabi, penyakit itu apa? Apa penyakit yang tidak ada obatnya itu? Qala al-haram. Apa makna al-haram? Al-haram adalah penyakit tua. Kalau sudah mempunyai penyakit tua ni, dia memang tidak ada obat. Kena pasrah lah. Kalau sudah tua, maknanya dia sebentar lagi mau mati. Dan penyakit tua tidak ada obatnya. Dari dahulu sampai sekarang, orang yang sudah beruban, kulit sudah mengkerut, keriput, dia kulitnya tidak lurus lagi. Ya, tidak mudah lagi. Semakin tua dan semakin tua. Dan kemudian dia akan mati. Ini je yang tidak ada obatnya. Corona ada obatnya. Mesti semua penyakit pasti ada obat dia. Ikhwani wa fillah azan ya Allah wa iyyakum. Mari kita tengok kepada buku kita muka surat 219. Di sini Haifa berkata, banyak kaum muslimin yang meninggalkan metode perubatan ala Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia ini. Memanglah banyaklah. Apalagi kita hidup di zaman moden ni. Zaman yang begitu canggih,
Zaman yang serba menggunakan alat teknologi. Kita sakit, kita demam, kita kena ini, kena itu, terus pergi dokter. Ini yang berlaku kepada kita hari ini. Kita lebih mengedepankan perubatan moden daripada perubatan nabawiyah. Perubatan yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak hanya mengajarkan kepada kita tentang syariat, tapi juga mengajarkan kepada kita bagaimana kita hidup sejahtera, bagaimana kita berobat apabila kita terkena suatu penyakit. Masya Allah, tabaraka rahman. Inilah kesempurnaan agama Islam. Sebelum menjelaskan tajuk di atas, yaitu perubatan sunnah, perlu disebutkan terlebih dahulu bahawa banyak sekali hadis-hadis sahih yang berkaitan dengan perubatan. Banyak memang hadis-hadis sahih yang berkaitan dengan perubahan. Bahkan para ulama ada yang menulis kitab tersendiri tentang perubatan ini. Seperti kitab yang ditulis oleh Imam Ibn Al-Qayyim, Ibn Nawawi, ataupun yang ditulis dalam kitab-kitab Sahih Bukhari dan Muslim, di mana beliau berdua secara khusus menulis tentang tajuk besar mengenai perubatan ini. Imam At-Tirmidzi, Imam Ibn Majah, Imam Abu Dawud menuliskan tentang hadis perubatan ini. Okay. Sehingga para imam, semoga Allah Azza wa Jalla merahmati mereka, memisahkannya ke dalam tajuk tersendiri. Sama ada dalam karya-karya khusus ataupun bab-bab dan pasal-pasal khusus dalam karya mereka. Hal tersebut mereka lakukan mengingat besarnya manfaat perubatan menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam yang didukung dengan wahyu ilahi. Tentunya sangat berbeza antara pengobatan menurut para nabi dengan perubatan menurut selain mereka. Dan sesungguhnya kaitan antara perubatan para doktor dengan perubatan para nabi itu seperti kaitan antara perubatan orang-orang yang tidak mampu mengobati dengan perubatan para doktor mereka. Sebagaimana yang disampaikan oleh Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Lihatlah betapa besar perhatian para ulama terhadap sumber hukum yang kedua setelah Al-Quran. Kalam Rabb alam semesta alam. Yang tiada lain adalah kitab-kitab sunnah. Dan yang paling penting dari kitab-kitab sunnah itu ialah kitab-kitab induk yang terkenal dalam meriwayatkan sunnah yang disucikan. Dalam sahihnya Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala menyebutkan dua buah kitab, yakni kitab Al-Marda dan kitab At-Tib. Tengok ni, insyaAllah tabaraka rahman. Ini begitu antusiasnya ulama-ulama kita zaman dahulu, ya, scholar kita dahulu ni, mereka mengambil bahagian tentang perubatan ni. Sangat mengambil kira tentang perubatan ni. Maka dijumpai dalam tulisan-tulisan mereka, terutama dalam Sahih Bukhari, beliau menulis dua tajuk besar yang sangat agung. Yang pertama Al-Marda. Al-Marda ni adalah penyakit-penyakit. Nah, penyakit-penyakit di situ dijelaskan oleh Al-Bukhari, termasuk penyakit judam, ta'un, wabak disebutkan. Bukan hanya penyakit-penyakit yang disebutkan, tetapi at-tib, mengenai perubatan. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada para sahabat, kaum muslimin secara umumnya, tentang berubat menurut sunnah Nabi. Diajarkan dan ditulis oleh Imam Bukhari dalam sahihnya. Kemudian Imam Muslim menulis tajuk yang berkaitan dengan perubatan, beliau ditulis As-Salam, keselamatan. Di mana As-Salam ni, tajuk As-Salam ni di situ ataupun di dalamnya ditulis tentang perubatan-perubatan. Ya, beliau menyebutkan tidak kurang daripada 17 bab. Masya Allah, 17 bab mengenai perubatan dan penyembuhan. Imam At-Tirmidzi dalam sunannya membuat kitab At-Tib an Rasulillah. At-Tirmidzi dalam Sunan At-Tirmidzi
menulis tajuk besar At-Tibbu At-Tib an Rasulillah, yang bermaksud perubatan menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mencakup lebih kurang daripada 25 bab. Masya Allah. Ada 25 bab berkaitan dengan perubatan yang disebutkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam sunannya. Masya Allah. Okay. Ya, 25 bab tentang pelbagai macam perubatan menurut Nabi. Ibnu Majah pada sunannya membuat kitab At-Tib. Imam Ibnu Majah juga tidak ketinggalan. Beliau menulis dalam kitabnya At-Tib yang mencakup lebih kurang 46 bab. Tengok ni. Ibnu Majah 46 bab menceritakan, menjelaskan secara khusus tentang perubatan. Demikian pula dengan Imam Abu Dawud dalam sunannya membuat kitab At-Tib. Imam Abu Dawud dalam sunan Abi Dawud juga menulis tajuk besar At-Tib, perubatan, yang mencakup 24 bab tentangnya. Semua kitab tersebut adalah sumber-sumber sunnah yang paling utama, yang faedah-faedahnya di dalamnya seperti yang telah kamu ketahui. Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Ini betapa ulama kita dahulu begitu mengambil kira, semangat menulis tentang perubatan-perubatan ini untuk menjaga kesihatan kaum muslimin. Namun mengapa kaum muslimin saat ini lalai dan tidak mengetahui akan hal besar itu? Tengok ni. Pada saat ini memanglah majoriti umat Islam itu sendiri meninggalkan perubatan menurut sunnah Nabi. Mereka tidak pernah menggunakan perubatan Nabi seperti madu ataupun berbekam ataupun membuat talbina ataupun perubatan-perubatan lainnya. Apabila mereka terkena suatu penyakit, mereka terus pergi ke dokter. Tidak salah sebenarnya. No problem, tidak salah. Bahkan dianjurkan juga. Cuman kalau kita diberikan dua pilihan antara perubatan yang mengikut sunnah Nabi dengan perubatan moden, mana yang sepatutnya kita lebih dahulukan? Yang sepatutnya kita lebih dahulukan adalah perubatan sunnah. Kenapa? Karena perubatan sunnah itu merupakan wahyu langsung dari Allah Azza wa Jalla. Sedangkan perubatan moden juga datangnya daripada Allah. Karena itu adalah hal yang baik. Cuman kalau kita diberikan dua pilihan lah, mana sepantasnya kita pilih? Perubatan menurut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun perubatan moden dan perubatan menurut baginda ni keduanya sama-sama memberikan manfaat dan kebaikan yang sangat besar kepada kita. Kita tidak menafikan keduanya. Cuman kalau kita diberikan pilihan, mana yang sepatutnya, yang seharusnya kita pilih. Sebab tidak semuanya penyakit-penyakit moden ni dia boleh disembuhkan dengan perubatan Tibbun Nabawi. Tak semuanya. Memang dia perlu perubatan kepada moden. Okey. Ya. Ibn Al-Qayyim dalam hal ini telah menyusun dalam kitabnya Zadul Ma'ad, satu jilid penuh, yakni jilid yang keempat. Bagian bahasan tentang dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perubatan. Tengok ni dalam Zadul Ma'ad jilid yang keempat, Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala menulis satu pembahasan tentang petunjuk Nabi dalam perubatan. Antum boleh baca lah. Antum boleh baca apa yang diterangkan oleh Imam Ibn Al-Qayyim ni. Di dalamnya Ibn Al-Qayyim mengatakan kami mengikuti hal tersebut, ataupun kalau antum nak baca boleh beli terjemahan dia, supaya antum mengetahui apa sahaja perubatan-perubatan yang berkaitan dengan Tibbun Nabawi, perubatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Di dalamnya Ibn Al-Qayyim mengatakan kami mengikuti hal tersebut dengan menyebutkan pasal-pasal yang berguna tentang perubatan menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam yang beliau gunakan untuk perubatan, dan beliau beritahukan tata cara kepada umat. Kami juga menerangkan hikmah yang tidak mampu dijangkau oleh fikiran-fikiran para doktor. Dan perlu diketahui pula
kaitan antara perubatan para doktor dengan perubatan para nabi adalah seperti kaitan antara perubatan orang-orang yang tidak boleh mengobati dengan perubatan para dokternya. Oleh kerana itu, kami menegaskan, wabillahil musta'an, hanya dari Allah Azza wa Jal kita mendapatkan daya dan kuasa. Sama ada perubatan itu menurut tibbun nabawi, menurut pengajaran baginda, menurut petunjuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun perubatan yang ada pada masa sekarang, perubatan moden itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Segala kesembuhan, semua kesembuhan itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Adapun perubatan tibbun nabawi dan perubatan moden itu adalah asbab, sebab saja, sebab yang dapat memberikan kesembuhan kepada kita. Adapun yang memberikan kesembuhan itu hakikatnya adalah Allah Azza wa Jalla. Bagaimana disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la shifaa illa shifauka. Anta syafi, la shifaa illa shifauka. Engkau ini adalah yang menyembuhkan. La shifaa illa shifauka. Tidak ada kesembuhan illa shifauka kecuali kesembuhan yang datang daripada engkau. Tidak sedikit contoh-contoh perubatan menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan oleh kebanyakan kaum muslimin saat ini. Memang betul. Banyak yang ditinggalkan. Saya akan menyebutkan sebagiannya sekedar untuk mengingatkan, yaitu sebagai berikut. Apatah lagi ini khususnya orang-orang yang kaum muslimin yang biasa mereka tinggal di bandar-bandar, di kota besar. Biasanya mereka ni kalau sudah terkena penyakit mereka akan langsung jumpa dokter. Tidak akan menggunakan obat-obat tradisional, apalagi obat-obat ala Nabi. Tetapi orang-orang yang hidup di perkampungan biasanya mereka lebih memilih perubatan tradisional. Okey. Apa sajakah perubatan yang dianjurkan, yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Muka surat 221, berubat dengan talbinah. Perhatikan ni, talbinah. Mungkin perkataan ini first time kita dengar. Yang pertama, ubat yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah talbinah. Yes. Apa itu talbinah? Mari kita bacakan dulu hadis dia. Dari Urwah, dari Aisyah radhiyallahu anha, annaha kanat idza mata al-mayyit min ahliha fajtama'a lidhalika an-nisa ثم تفرقن إلا أهلها وخصتها أمرت ببرمة من تلبينة فطبخت ثم ثريد فصبت التلبينة عليها ثم قالت كلن منها فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول التلبينة مجمة لفؤاد المريض tudhibu ba'dal khuzan. Yang bermaksud adalah Aisyah tatkala salah seorang keluarganya meninggal dunia, para wanita pun berkumpul melayatnya. Sehingga kemudian mereka pergi, kecuali dari kalangan keluarga dan orang-orang terdekatnya. Aisyah pun menyuruh kerabatnya itu memasak talbinah. Apa talbinah ni? Talbinah ni adalah makanan lembut yang terbuat dari tepung atau dedak. Ini talbinah. Makanan yang terbuat daripada tepung. Jadi tepung tu, ya, tepung berli tu, dia berli tu ditumbuk, ya, jadi dihaluskan, lepas tu dimasak dengan air dan dikacau-kacau. Lebih kurangnya sama dengan bubur. Bubur, ya, bubur. Okey. Makanan lembut yang terbuat daripada tepung ataupun dedak. Terkadang dicampur dengan madu. Kadang-kadang tepung tu apabila dia sudah dimasak dengan air, kemudian dicampur dengan madu. Kadang-kadang dicampur dengan madu, kadang-kadang tidak dicampur dengan madu.
Dan sarit, bubur khas Arab. Sarit ini dia kuah. Kuah yang diberi kepingan-kepingan roti. Nah, itu disebut bubur sarit. Nah, ini juga disebut talbinah. Kemudian mencampurkan talbinah itu dengan sarit. Jadi tadi tepung yang sudah dihaluskan ataupun ataupun ya tepung gandum ataupun biji-biji berli itu apabila sudah dihaluskan dimasak dengan air lalu dicampur dengan bubur sarit ini. Ini disebut dengan talbinah. Ya. Setelah itu Aisyah berkata, makanlah oleh kalian makanan ini. Sungguh aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini keutamaan talbinah. Apa perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai talbinah ni? Kata beliau, talbinah itu dapat melegakan hati orang yang sedang sakit. Talbinah. Jadi bubur tu, tepung yang sudah dimasak dengan air, lalu dicampur dengan madu ataupun tidak dicampur dengan madu, apabila diminum ataupun dimakan oleh orang yang sedang sakit, maka hati orang yang sedang sakit itu merasa lega, merasa lapang. Ini boleh antum coba nih. Apabila antum terkena penyakit demam ke ataupun panas, coba sesekali antum ikut petunjuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buat bubur talbinah, buat talbinah ni. Antum boleh tengok nanti dalam internet ataupun dalam Shopee apa itu talbinah. Maka dia akan keluar. Cara membuatnya macam mana nanti akan dijelaskan di situ. Yang penting kita tahu dulu tu, talbinah ini apa. Nah, kalau nak mengetahui secara sempurna, secara detail, antum boleh nanti cari di internet talbinah. Talbinah sunnah Rasul ataupun perubatan talbinah. Maka dia akan terus akan nampak. Banyak dijual nih dekat Shopee. Kalau antum mau mengikuti cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, silakan. Boleh dicoba, boleh ditry. Kalau kita ikutkan ni, kalau kita amalkan ni, insya-Allah akan mendapatkan pahala. Sebab ini merupakan salah satu daripada sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh kaum muslimin. Bahkan banyak di antara kita yang meninggalkan tentang perubatan ini. Buktinya apa? Buktinya adalah kalau anak kita terkena demam ataupun kita sendiri terkena demam, kita terus jumpa pergi dokter. Ataupun sekurang-kurangnya kita akan pergi ke farmasi. Akan terus membeli obat. Tidak salah. No problem. Tidak mengapa. Cuma kita jangan sampai tinggalkan nih sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi talbinah ni apabila diminumkan kepada orang yang sakit, maka hati dia akan merasa lapang, merasa luas. Dan dapat menghilangkan sebahagian kesedihan. Dia tidak akan sedih lagi. Sebab majoriti orang yang sakit ni, memang dia akan merasa sedih. Risau, tak sedap kan. Tak selesa. Badan lemah, panas, apa menggigil semua kan. Nah, tapi apabila diminumkan ataupun diberi makanan talbinah ni, hati dia akan merasa lega, merasa luas, merasa lapang, dan kesedihan akan hilang darinya. Ini yang berkata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau baginda Nabi yang berkata, berarti itu 100% datangnya daripada wahyu. Ya, datangnya daripada wahyu. Apa yang dicakap ataupun disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apa yang disampaikan, apa yang dicakap oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan berdasarkan ataupun bukan bersumber daripada hawa nafsu, kemahuan semata. In huwa illa wahyu yuha. Tetapi ianya adalah wahyu yang disampaikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu disampaikan kepada umatnya. Ini hadis sahih. Ya. Ini hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari hadis yang ke-5417 dan Imam Muslim hadis yang ke-2216. Insyaallah. Barakallahu rahman. Talbinah. Yang pertama ya, talbinah.
Dalam riwayat lain dari Aisyah radhiyallahu anha pula menyatakan bahwasanya dia menyuruh untuk membuat talbinah lalu berkata, wal baghidun nafi'. Apa maksud dia? Ia adalah sejenis makanan yang tidak disukai oleh orang yang sakit. An-nafi', tetapi dia sangat bermanfaat baginya. Memang kalau orang sakit ni lah, dia tak suka makan makanan. Ya, makanan yang sangat sedap pun dia tak suka. Apalagi makanan-makanan untuk berobat ni. Dia tidak suka lagi. Tapi kena paksakan lah. Kalau dia mau sembuh, memang kena paksakan. Ya? Baik. Peringatan. Di sini ada peringatan muka surat 222. Hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmidzi dan Ibnu Majah. Dari Aisyah radhiyallahu anhuma dia berkata, ni ada satu buah hadis lagi yang menjelaskan tentang apa ni? Tentang perubatan. Apa dia? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza akhadha ahlahu al-wa'ku amara bil hisa'i fa suni'a. Thumma amarahum fahasaw minhu. Wa kana yaqul innahu la yartuqu fu'ad al-hazin wa yasru an fu'ad as-saqim. Yang bermaksud jika keluarga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit demam tinggi, beliau menyuruh untuk dibuatkan kuah daging. Ini dalam satu hadis yang lain. Jika keluarga baginda Nabi terkena demam tinggi, maka baginda menyuruh untuk dibuatkan kuah daging. Kuah daging itu lebih kurangnya adalah sup lah. Sup. Ya, sup daging. Lalu menyuruh orang-orang untuk membuatnya juga. Memang yang lebih sedap bagi orang yang sakit ni, ada di antara mereka yang suka kuah. Kuah panas, apalagi ada yang yang suka dicampur dengan sedikit cili. Ada yang suka seperti itu ada. Lalu menyuruh orang-orang untuk membuatnya juga. Beliau bersabda, sesungguhnya menu tersebut dapat menguatkan hati yang sedang sedih dan dapat membahagiakan hati yang sedang sakit. Jadi sup tu, ya sup, ya kuah daging sup tu, apabila diminumkan kepada orang yang sakit, maka dia akan menguatkan hati yang sedang sedih dan dapat membahagiakan hati yang sedang sakit. Tapi tengok kualiti hadis ni macam mana. Ni disebutkan. Hadis ini adalah hadis dhaif. Hadis yang dibacakan tadi ni hadis dhaif. Ini tak boleh dijadikan sebagai hujah. Kalau mau diamalkan boleh. Tetapi jangan sampai dijadikan sebagai hujah. Antum amalkan sendiri. Jangan sampaikan kepada orang lain. Sebab ini hadis dhaif. Kalau nak amalkan silahkan. Coba. Boleh dicoba. Demikianlah yang ditegaskan oleh Syekh Albani dan ulama lainnya. Maka cukuplah bagi kita hadis Aisyah radhiyallahu anha yang disebutkan di muka mengenai talbinah, yakni yang tercantum pada kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Jadi talbinah. Ini hadis yang sahih. Untuk hadis tadi, apa tu hadis kuah sup tu yang dicampur dengan daging tu, ini tak sahih, ini dhaif. Akan tetapi kalau mau mengamalkannya tidak mengapa, tetapi tidak boleh dijadikan sebagai hujah. Adapun hadis yang sahih adalah tentang talbinah tadi, yaitu makanan lembut yang terbuat dari tepung ataupun dedak. Terkadang dicampur dengan madu. Makanan lembut yang dibuat daripada tepung. Ataupun kalau bukan tepung, kita ambil daripada gandum berli, kemudian tumbuk sehingga halus, lalu dia masak dengan air, campur dengan dengan madu, ataupun kalau mau dicampur dengan lagi, silakan, tidak mengapa. Bagian muka surat 223. Jadi yang pertama, perubatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah talbinah. Ini diingat, talbinah. Okey, kemudiannya. Ini ada yang komen, silakan boleh baca. Ya, talbinah ya. Yes.
Yang kedua sekarang berobat dengan madu. Wah, ini tidak asing lagi lah. Madu itu semua kaum muslimin insyaAllah sudah mengetahui apa itu manfaat dan faedah daripada madu. Di kedai-kedai banyak dijual. Cuman kalau di kedai-kedai ini madu ni kualiti dia mungkin sangat rendah. Sebab dia dicampur, sebab dia ada kilang madu. Untuk madu ni sebenarnya tak ada kilang sebenarnya. Kenapa? Karena madu itu dihasilkan daripada telur pula. Daripada lebah kan. Daripada tawon kan. Yang ada di pegunungan ataupun ada di hutan. Tapi sekarang ada kilang madu. Macam mana itu ceritanya menjadi kilang? Padahal yang membuat itu bukan manusia, haiwan lebah. Kalau nak dapat yang ori mungkin ada di kebun ataupun ada di pegunungan, ada di bukit, ada di hutan dan sebagainya. Ya, berubat dengan madu. Madu ni, perkataan madu ni dia sudah disebutkan dalam Al-Quran. Sebagaimana Allah Azza wa Jal berfirman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. Yang bermaksud dari perut lebah itu. Dari perut lebah. Itu keluar minuman madu. Yakhruju min butuniha syarabun, minuman. Syarabun yang dimaksud di sini adalah madu. Yang kita ketahui. Ada yang berwarna kuning, ada yang berwarna kecoklatan, ada yang berwarna hitam, ada yang berwarna kuning pekat. Okey. Yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. InsyaAllah, Tabarakar Rahman. Ini yang berkata adalah Tuhan kita Allah Azza wa Jal. Bukan manusia. Yang berkata bahawa madu yang dihasilkan oleh lebah tu apabila dia diminum maka dia akan menyembuhkan pelbagai penyakit. Syifa'ul linnas. Terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. Menyembuhkan dari apa? Tentunya menyembuhkan daripada penyakit. Ini madu. Boleh kita minum. Boleh kita minum. Okay. Ibnu Katsir menyebutkan dalam tafsirnya. Apa tafsir Ibnu Katsir? Maksud madu itu sebagai obat yang menyembuhkan manusia yaitu dari pelbagai macam penyakit yang menimpa mereka. Ini kata Ibnu Katsir. Jadi madu yang disabdakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl ayat yang ke-69 ini maksud dia bahawa madu itu dapat menyembuhkan segala jenis penyakit. Ini komentar Ibn Katsir rahimahullahu taala. Ada sebahagian pakar perubatan. Ya, pakar perubatan Nabi. Ini ya perubatan Nabi ya. Ada sebahagian pakar perubatan Nabi yang berkata, kalau disebutkan fihi syifa'ul linnas, berarti dia adalah ubat dari segala macam penyakit. Ini kata mereka ni, para pakar obat ni. Para pakar obat tibun nabawi. Jadi perkataan fihi syifa'ul linnas ni bermaksud semua penyakit itu dapat disembuhkan dengan madu. Akan tetapi di dalam Al-Quran disebutkan fihi syifa'ul linnas yang berarti ia baik bagi siapa sahaja sebagai berubat dari pelbagai penyakit dingin. Yang sesuai dengan madu itu adalah apabila penyakit tersebut berjenis penyakit dingin. Kerana madu itu panas. Penyakit itu sendiri disembuhkan dengan yang sebaliknya. Maksud dia, panas diubati dengan yang dingin dan dingin diubati dengan yang panas. Jadi sebagian yang mengatakan bahawa madu itu
sangat sesuai dengan penyakit dingin. Karena madu itu panas. Dan penyakit yang dingin dapat disembuhkan dengan yang panas. Dan penyakit yang panas dapat disembuhkan dengan obat yang dingin. Ini maksud mereka. Okey, itu yang pertama. Dalil daripada Al-Quran. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. Kita percaya, kita mengimani apa yang dikatakan oleh Allah Azza wa Jalla, bahawa madu itu adalah ubat bagi penyakit. Hadis yang pertama dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asy-syifa'u fi thalathatin." Tengok ni. Dalam hadis disebutkan asy-syifa'u fi thalathin, yang bermaksud kesembuhan ataupun ubat itu terdapat pada 3 hal. Untuk menyembuhkan penyakit itu, ubat dia ada 3. Ini disebutkan dalam hadis ya, yang dibawakan oleh Ibn Abbas. Okay. Yang pertama, syarbati asalin ataupun syurbati asalin. Yang pertama adalah minum madu. Ini adalah alternatif yang pertama. Ya, obat yang pertama yang dapat menyembuhkan penyakit itu adalah meminum madu. Bagi kita yang mempunyai penyakit, sekali-kali kita coba dengan minum madu. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, kalau tidak mau menggunakan madu, wasyarafati mihjamin, iaitu sayatan bekam. Maksudnya di sini adalah penyakit itu dapat disembuhkan dengan cara berbekam. Dibuang darah kotornya, toksinnya dibuang, insya-Allah akan mendapatkan kesembuhan. Wa syurutati mihjamin. Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu kalau tak silap sewaktu beliau melakukan mengerjakan haji ihram ke kalau tak silap, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sakit kepala. Lalu beliau dibekam kepalanya. Dan alhamdulillah beliau mendapatkan kesembuhan. Dan beliau ini sering berbekam. Sering melakukan bekam juga. Sebagaimana nanti akan dijelaskan dalam topik khusus. Akan dijelaskan tentang bekam ini. Yang kedua. Yang ketiga, kalau tidak berbekam, wakayyatin binari. Yang ketiga adalah kai. Yaitu mengobati luka dengan menampalkan besi yang panas. Kai, ini disebut kai. Kai itu adalah besi yang panas. Jadi dahulu, sebagian sahabat ataupun orang Arab dahulu, apabila mereka ada luka ataupun bengkak, maka sebagian mereka menggunakan ubat kai ini. Jadi besi itu dipanaskan, lalu ditempelkan kepada bahagian yang terluka tu. Jadi ini bahaya. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Wa anha ummati anil kai." Aku melarang umatku daripada berubat menggunakan kai. Kalau kai jangan berubat. Kenapa? Karena dia memberikan mudarat. Mudaratnya apa? Panas. Kalau terkena panasnya besi, penyakitnya semakin bertambah. Kemungkinan. Mungkin sembuh, mungkin bertambah penyakit lagi. Kan? Tengoklah kalau kulit kita terkena panasnya besi yang dipanaskan dengan api. Mungkin dia akan mengeluarkan air dulu, lalu dia akan menjadi bekam. Jadi untuk kai ini, perubatan yang ketiga ini dimakruhkan. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang untuk kai. Jadi kesimpulan pada hadis ini yang pertama adalah bahawa kita di dalam berobat tu, kalau kita terkena penyakit, boleh kita menggunakan 3 cara. Yang pertama minum madu, yang kedua berbekam, yang ketiga kai. Cuman yang ketiga ni baginda Nabi tidak suka. Melarang kita untuk berubat dengan yang 3 ni, dengan kai. Okey. Hadis yang kedua.
Nah, nanti soalan saya jawab ya. Hadis yang kedua dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dia bercerita. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inna akhi istalaqa batnuhu faqala ya Rasulullah فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسقه عسلا فسقاه ثم جاءه فقال إني سقيته عسلا فلم يزده إلا استطلاقا فقال له 3 مرات ثم جاء الرابعة فقال اسقه عسلا فقال لقد سقيته فلم يزده إلا استطلاقا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله وكذب بطن أخيك فسقاه فبرأ. Yang bermaksud, seorang lelaki datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, saudara laki-lakiku terkena penyakit cirit-birit. Ini ada pernah suatu hari ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seseorang lelaki. Ya, di mana seorang lelaki ini mempunyai saudara yang sedang terkena cirit-birit. Nah, kalau di sini disebut mincret ya. Mincret itu maksudnya cirit-birit. Kemudian beliau berkata, minumkanlah madu kepadanya. Anda tengok nih. Bagi kita yang mempunyai anak ataupun kita sendiri menderita cirit-birit, dengarkan hadis ini. Ya, dengarkan hadis ini. Lalu kita amalkan nanti. Oke, saya jelaskan dulu ya. Apa jawaban baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang lelaki ini? Kalau begitu, minumkanlah madu kepadanya. Coba beri madu. Beri madu dia. Lalu dia pun memberikan madu kepada saudaranya. Setelah itu dia menemui beliau lagi lalu berkata, aku telah memberikan madu kepadanya, namun penyakitnya itu tidak mengalami perubahan apa-apa. Wahai baginda Rasul, aku tadi dah bagi madu kepada dia, tapi dia belum sembuh lagi. Madu itu tak dapat memberikan perubahan apa-apa kepada dia. Kata orang lelaki tadi, datang kepada Rasulullah sekali lagi. Oke. Kemudian apa jawaban baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kemudian beliau memerintahkan hingga 3 kali. Lelaki itu ya datang sebanyak 3 kali untuk tetap datang 3 kali kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tetap diminumkan madu kepadanya. Pak, jadi orang ni datang 3 kali kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia menyatakan bahawa madu yang dinasihatkan oleh Nabi untuk diminumkan kepada saudaranya tersebut tidak dapat memberikan perubahan, tidak dapat mendatangkan efek. Tidak ada kesan lah. Tidak ada kesan. Lalu keempat kalinya lelaki itu datang lagi menjumpai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, minumkanlah madu kepadanya. Tetapi dia berkata, aku sudah memberikan madu kepadanya namun penyakitnya tetap begitu saja. Tak ada kesan, tak ada perubahan. Rasulullah, aku dah bagi madu dia tadi, tapi tak ada kesan pun. Okey, kemudian apa tanggapan beliau? Setelah 4 kali ini, dia mendatangi baginda. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maha benar Allah, sedangkan perut saudaramu telah berdusta. Tengok ni, ya. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap berbuat sangka bersangka baik kepada Allah. Percaya, mengimani, meyakini bahawa apa yang dikatakan Allah itu adalah benar. Sebagaimana disebutkan pada ayat tadi, bahawa madu itu dapat menyembuhkan penyakit. Pada kenyataannya, setelah diminum berulang kali sampai 4 kali, ternyata perut orang tersebut masih lagi mengeluarkan cirit-birit. Ini seakan-akan madu tu tidak memberikan kesan. Padahal kata Allah,
fihi syifa'ul linnas. Dalam madu itu terdapat kesembuhan. Jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, selepas mendengar aduan orang tadi, kata baginda, maha benar Allah. Apa yang dikatakan Allah ni betul, bahwa madu itu memberikan kesembuhan. Cuman perut kamu itu berdusta, kata baginda Nabi. Perut saudara kamu itu yang berdusta, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakni 4 kali saja itu tidak cukup untuk menyembuhkannya. Untuk 4 kali minuman ni, dia tidak menyembuhkannya. Lalu, setelah itu, laki-laki tersebut pun meminumkan madu itu lagi. Berarti 5 kali dah. Dan barulah saudaranya sembuh dari penyakitnya. Setelah madu itu diminumkan berulang kali sehingga 5 kali, maka perut saudaranya itu sembuh. Tidak mengeluarkan cirit-birit lagi. Maknanya tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita minum madu ni 1 kali tak sembuh, ulangi 2 kali. 2 kali belum sembuh lagi, ulangi 3 kali. 3 kali tak sembuh lagi, ulangi 4 kali. 4 kali belum sembuh lagi, ulangi 5 kali. Kalau 5 kali tak sembuh, tawakkal kepada Allah Azza wa Jalla. Mungkin Allah menghendaki obat yang lain. Kita cari obat yang lain. Jangan kita tak percaya bahawa madu itu tidak dapat memberikan kesembuhan atau tidak menjadi penyebab kesembuhan. Jangan macam itu. Tak boleh. Karena kalau kita berkata demikian ataupun mempunyai asumsi, mempunyai pemikiran demikian, maka seakan-akan kita tidak percaya terhadap firman Allah, fihi syifa'ul linnas. Okay. Jadi baru setelah orang tersebut diminumkan madu sebanyak 5 kali, barulah sembuh dia. Maknanya apa tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala? Berusahalah berulang-berulang kali. Minum lagi. Sebab memang kita lah kalau berusaha ni, yang kita inginkan terus berjaya. 1 kali berusaha, mesti kita berjaya. Itu yang kita inginkan. Padahal belum tentu. Coba lagi yang kedua kali. Kalau gagal, coba lagi yang ketiga kali. Kalau tak sembuh lagi, coba yang keempat kali. Sehingga 5 kali. Mungkin Allah Azza wa Jal ingin mengetahui kesungguhan kita. Adakah kita mau betul-betul sembuh ke atau macam mana? Mungkin salah satu sebabnya lah. Wallahu ta'ala alam. Muka surah 225, Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala sudah menjelaskan hal ini dalam Zadul Ma'ad. Di antaranya, madu mempunyai manfaat yang luar biasa. Ini kata Ibn Al-Qayyim. Ya, dalam Zadul Ma'ad mengatakan, madu mempunyai manfaat yang luar biasa. Madu dapat menghilangkan kotoran yang terdapat dalam keringat. Kotoran yang dapat keringat tu boleh dikeluarkan dengan madu. Dalam usus kalau ada benda-benda kotor dapat dikeluarkan dengan madu. Serta organ tubuh lainnya. Sangat sesuai untuk makanan yang lembab atau dingin. Serta sangat berguna untuk para orang tua dan penderita gangguan pernafasan. Bagi orang tua dan orang yang menderita gangguan pernafasan ni, banyakkan minum madu. Ini kalau kita nak ikutkan pendapat ataupun perkataan Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ibn Al-Qayyim dan banyak buku Imam Ibn Al-Qayyim ni digunakan oleh perubatan Islam. Banyak digunakan. Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala juga menjelaskan madu adalah salah satu jenis makanan, ubat-ubatan, minuman, ya, kemudian manisan, minuman iaitu tilak yang paling lezat dan minuman yang paling menyenangkan. Sungguh tidak ada ciptaan Allah Azza wa Jal yang diberikan kepada kita. Tidak ada pula yang menyerupai atau nyaris serupa yang lebih baik daripada madu. Kebiasaan para ulama terdahulu adalah mengkonsumsi madu. Bahkan kebanyakan kitab-kitab klasik para salaf tidak pernah menyebutkan manisan yang berasal daripada gula.
Manisah ni maksud dia adalah gula-gula. Dahulu tidak ada gula-gula yang dibuat daripada gula, tetapi dibuat daripada madu. Di samping mereka tidak tahu tentang gula kerana memang gula baru ditemukan akhir-akhir ini. Ibn al-Qayyim memang dulu tak ada gula, yang ada dulu ini madu. Untuk membuat satu makanan yang manis dicampur dengan madu ataupun kurma. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala melanjutkan. Perubatan menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat berbeza dengan perubatan doktor-doktor saat ini. Perubatan menurut beliau sifatnya pasti dan meyakinkan, yang bersumber dari wahyu ilahi, dari penyingkapan kenabian dan dari akal yang sempurna. Sedangkan perubatan para doktor saat ini berdasarkan diagnosis yang sifatnya dugaan dan eksperimentatif. Maka itu perubatan menurut beliau tidak sesuai kecuali untuk badan-badan yang baik, sebagaimana perubatan Al-Quran itu tidaklah sesuai melainkan bagi jiwa-jiwa yang baik dan hati-hati yang hidup. Ini tentang madu. Ala kulli hal, sesekali ataupun kalau kita nak ikutkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita sentiasa bersedia ada madu ni. Kita beli madu yang asli, dapatkan madu yang asli, bukan madu yang dijual di kedai-kedai itu. Itu madu yang sudah dikilang. Sudah banyak campuran gula, campuran pengawet dan sebagainya. Kita usahakan cari madu yang betul-betul asli. Biasanya ini akan dijumpai di perkampungan. Di perkampungan cari biasanya yang banyak tu di perkampungan orang-orang asli ataupun orang-orang yang duduk dekat bukit, pegunungan, mereka punya. Sebab mereka banyak yang mempunyai sarangnya. Kalau madu-madu yang dijual dekat kedai, dekat farmasi, itu kalau dikatakan madu macam mana ya? Dikatakan madu, ya. Sebab dia warnanya kuning, ada yang coklat, ada yang ni. Tidak dikatakan madu. Intinya kita kalau nak dapatkan madu yang betul-betul asli itu, kita memang pergi ke tempatnya. Cari mana dia tempatnya. Ataupun kita beli kepada orang-orang yang hidup dekat kampung. Itu madu ya. Itu yang disarankan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cari madu yang betul-betul madu. Bukan madu yang dibuat ataupun yang dikilang. Itu adalah madu palsu. Bukan madu palsu. Itu madu campuran. Muka surat 226, bagian C, berubat dengan bekam. Ini kita sampai kepada tunjuk kita berubat dengan berbekam. Berubat dengan bekam ni banyak dah, alhamdulillah. Sama ada di Indonesia ataupun di Malaysia, Brunei, ini sudah banyak lah. Sudah famous perubatan dengan bekam ni. Bahkan banyak di Malaysia ni dia tempat-tempat kursus bekam. Banyak sekali. Dahulu pun anak pernah ikut kursus bekam dekat Kelang, di samping Masjid Bandar di Raja Kelang tu, dia ada satu kedai besar, kedai bekam. Dia juga menjual peralatan bekam. Nama dia kalau tak silap Raja Bekam. Kalau antum mau kursus, mau bekam ataupun mau beli peralatan bekam, boleh antum pergi sana. Ini bukan anak-anak promosi, tak. Anak nak berikan jalan kepada antum lah. Bagi siapa yang nak bekam ataupun nak belajar bekam, boleh pergi sana. Dan ini sangat bagus untuk kesehatan. Okay. Berubat dengan bekam. Hadis dia disampaikan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma marartu lailata usriya bi bimala'in illa qalu, ya Muhammad, mur ummataka bil hijamah." Masya-Allah. Bayangkan,
Yang saya bacakan dulu maksud dia. Tidaklah aku berjalan di hadapan sekelompok malaikat pun pada malam ketika aku diisrakan. Baginda Nabi berkata ni, bahawa ketika baginda Nabi diisrakan ke langit, beliau itu berjalan di hadapan sekelompok malaikat. Dan para malaikat ini berkata kepada baginda Nabi. Apa kata dia? Ya Muhammad. Bayangkan ini malaikat. Malaikat ni. Kalau malaikat yang berkata, berarti mereka mendapat informasi penting daripada Allah. Bukan informasi daripada jin. Bukan informasi daripada lain. Tetapi informasi daripada langit. Daripada fauqal arsh. Yaitu daripada Allah Azza wa Jal. Kata mereka, Ya Muhammad, wahai Muhammad, mur ummataka bil hijamah. Perintahkanlah umatmu untuk berbekam, berhijamah. Ini kata malaikat. Kenapa malaikat berkata demikian? Karena berbekam itu mempunyai pelbagai manfaat. Dapat menyembuhkan penyakit. Penyakit kepala, sakit lutut, betis, kebas. Boleh disembuhkan dengan berbekam. Nih, malaikat yang berkata nih, yang menyuruh kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam riwayat Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, para malaikat itu berkata, "Alaika bil hijamati ya Muhammad." Dalam riwayat Abdullah bin Abbas, "Alaika bil hijamah ya Muhammad." Wahai Muhammad, hendaknya kamu itu berbekam. Ini kata malaikat. Baginda disuruh berbekam. Kalau baginda disuruh berbekam, maknanya berbekam itu sangat bermanfaat. Sangat bermanfaat. Malaikat tidak akan memerintahkan kepada baginda Nabi untuk berbekam, melainkan berbekam itu mendatangkan berbagai manfaat. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah dari Anas radhiyallahu anhu. Serta Imam At-Tirmidzi dari Ibnu Abbas dan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma. Semua riwayat itu adalah syahid, penguat yang menopang hadis tersebut sehingga statusnya menjadi sahih li ghairihi. Hadis ini menjadi sahih li ghairihi. Sebagaimana yang dikatakan oleh kedua orang pentahqiq kitab Zadul Ma'ad. Insyaallah. Tabarakallah rahman. Ini hadis yang pertama. Yang kedua, dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, dia menziarahi Al-Muqanna, yaitu Ibnu Sinan, seorang tabi'in. Lalu dia berkata, "Ala abrahu hatta tahtajim, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna fihi shifaan." Yang bermaksud, aku tidak akan pulang sampai engkau berbekam. Karena aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya dalam berbekam terdapat ubat kesembuhan. Begini Nabi mengatakan, sesungguhnya dalam berbekam terdapat ubat kesembuhan. Jadi salah satunya, penyakit itu dapat diubati dengan bekam. Walaupun tak semua penyakit. Coba aja. Coba, boleh coba. Antum yang mempunyai penyakit sakit kepala, jumpa doktor, tidak diketahui apa puncanya. Pergi farmasi, beli obat, beli pil, sembuh dalam sekejap. 2 jam, 3 jam sembuh. Tapi selepas itu, dia sakit lagi. Coba antum berbekam. Antum merasakan kebas ataupun tak selesa di bahagian belakang, ataupun bahagian paha, betis, ataupun bahagian bahu, antum silahkan berbekam. Bahagian leher sakit, antum berbekam. Karena kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fihi syifaan. Dalam berbekam itu ada kesembuhan. Siapa tahu antum disembuhkan oleh Allah Azza wa Jalla dengan cara berbekam. Dan antum jangan takut. Jangan takut untuk berbekam karena darahnya keluar. Karena dalam darah itu dia ada
penyakit. Jadi dia mesti dikeluarkan. Memang banyak ceritanya ni. Dia ada orang pergi ke dokter selama berbulan-bulan bahkan sampai 1 tahun, minum pil, minum obat tetapi tidak kunjung sembuh. Akhirnya dia datang kepada tukang bekam. Dan alhamdulillah selepas dibekam dia penyakitnya terus hilang. Disembuhkan oleh Allah. Banyak yang kejadian seperti ini. Adapun banyak kisah-kisah seperti ini. Okay, hadis yang ketiga dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dia berkata, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa a'ta al-hajjama ajrahu." Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam dan memberikan upah kepada orang yang membekamnya. Baginda Nabi sendiri berbekam. Makanya para ulama ada yang mengatakan bahawa bekam ini adalah sunnah. Karena kenapa dia sunnah? Karena dia adalah amalan baginda Nabi. Baginda pernah berbekam dan memberikan upah kepada orang yang berbekam. Dan ada ulama yang mengatakan bahawa hukum berbekam adalah jawaz, harus. Ala kulli hal, ada yang mengatakan sunnah, ada yang mengatakan boleh ataupun harus. Hadis yang keempat dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia berkata, ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajamahu Abu Taibah فأمر له بصاعين من طعام وكلم مواليه فخففوا عنه وقال خير ما تداويتم به الحجامة. Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibekam oleh Abu Taibah. Kemudian beliau menyuruh untuk memberikan 2 sa' makanan padanya. Lalu beliau berbicara kepada tuannya sehingga mereka pun meringankan angsurannya. Setelah itu beliau bersabda, sebaik-baik obat adalah dengan berbekam. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari nomor hadis 5696 dan Imam Muslim nomor hadis 1577. Bayangkan nih, hadisnya adalah hadis yang sangat sahih. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Khairuma, sebaik-baik kalian itu berobat bihi al-hijamah, yaitu dengan berbekam. Disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah taala kalau kita berbekam, kita akan mendapatkan pahala menghidupkan sunnah. Kenapa? Karena kata Nabi, khairu ma tadawaitum bihi al-hijamah. Kalau kita mencoba alternatif ni, cara ni, berarti kita ingin mengikuti jejak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin meniru baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jal, dan memang banyak bukti tentang perbekaman ini. Dia dengan izin Allah, bekam tu boleh menghilangkan pelbagai penyakit. Sebab ana sendiri pun juga buat bekam. Coba antum nanti belajar bekam ni. Dan ini banyak manfaatnya. Kita niatkan dalam diri kita, dalam hati kita, untuk mengikuti cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berubat. Dan untuk menjaga kesihatan kita. Okey, baik. Sebelum anda tutup, di sini ada soalan mana tadi? Pak Ustaz, adakah madu itu perlu dicampur air ataupun terus dimasukkan ke dalam mulut? Adakah semua jenis darah manusia itu boleh ambil? Okey. Berkaitan dengan ni, yang pertama, madu itu terus boleh diminum ataupun boleh dicampur dengan air suam. Kedua-duanya boleh. Kemudian, adakah semua jenis darah manusia boleh ambil? InsyaAllah boleh. Lebih baiknya tanya kepada pakar. Sama ada pakar perubatan Islam ataupun dokter. Kalau nak tahu tentang madu asli dan madu yang tak asli, madu ori dan madu yang tak ori, antum ni kalau nak beli madu, jangan beli madu dekat kedai. Kalau boleh lah.
beli madu yang langsung diambil daripada sarangnya. Biasanya ini kita boleh jumpai dekat perumahan, dekat perkampungan, orang yang hidup di bukit-bukit, pegunungan. Mereka mempunyai madu, tapi harga dia mahal. Harga dia mahal kalau yang ori ni. Kalau yang murah ni, beli dekat kedai. RM1, RM2 boleh dapat. Tapi kalau nak yang ori, satu botol tu, mungkin dalam harga 100, 150. Macam tu lah. Lebih kurang macam tu. Okay. Benar kata Ustaz, saya dan suami belajar bekam untuk bekam sesama keluarga. Sangat efektif, terutama yang ada darah tinggi, migrain, angin dan lain-lain. Masya Allah, tabarakallah. Ini antum silakan belajar. Ini adalah ilmu. Niatkan kita ingin menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan boleh ini mendatangkan rezeki kepada kita. Kalau kita rajin, insya Allah. Ini kan hadis yang sahih semua ni. Ya. Khairu ma tadawaitum bihi al-hijamah. Ini bukan hadis yang diucapkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bukan berdasarkan kebiasaan baginda Nabi, tak. Tetapi ini lebih kepada lebih kepada wahyu. Sebab baginda kata khairu ma, sebaik-baik perubatan kamu itu adalah menggunakan hijamah. Tapi dalam bekam ni dia memang ada efek samping lah. Ada efek samping. Kadang orang yang bekam ni dia terasa selepas bekam ada yang terasa pening sikit. Tapi itu tak ada masalah. Tak ada masalah. Cukup dia berbaring, insyaAllah dia terus normal kembali. Tapi tak ada masalah. Memang macam tu. Nah, insyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan iaitu tentang masih lagi seputar berkaitan dengan perubatan-perubatan menurut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan selebihnya, mohon maaf apabila ada kesalahan dan kesilapan itu murni datangnya daripada anda sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum. Fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Kita tutup dengan zikir kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant. أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.